Okay, selamat sejahtera. Nama saya Thomas. Saya adalah pegawai fisioterapi daripada Institut Segar Negara. Bersama saya ialah Afariko, di mana beliau telah mengalami kecederaan kepada lututnya, di mana beliau telah kena bola direct impact daripada pukulan South Africa, sudut penalti South Africa 2 hari lepas. Saya bersama tim doktor telah menghantar Afariko kepada hospital untuk membuat ujian X-ray. Hasilnya, selepas berbincang dengan doktor, tiada injury yang serius berlaku pada Afariko. Tiga hari ini sangat berharga untuk Rico dengan tim rehabilitasi ISN kerana kita telah menjalankan rehabilitasi intensif, di mana kita menjalankan dua sesi fizio dan juga hidroterapi untuk mencepatkan proses pensembuhan Rico. Kami yakin Afariko boleh memberi persembahan yang terbaik menentang Perancis. Semasa perlawanan menentang South Africa, saya mengalami kecederaan di bahagian lutut kiri ketika short corner. Saya telah menerima rawatan daripada tim medical pasukan untuk kecederaan saya. Dari pemeriksaan dan rawatan, tiada kecederaan serius berlaku. Saya rasa lega dan saya ready untuk bermain pada esok hari. Jadi buat masa sekarang keadaan Amirul Hamizan kami lihat dalam keadaan yang kita kata stabil dan selesa. Walau bagaimanapun, kita tak boleh mengambil ringan apa yang dikatakan sebagai kerisauan tentang kecederaan kepala ataupun concussion. Jadi simptom yang kita akan terus pantau adalah dari segi perubahan sifat karakter beliau di kalangan rakan-rakan beliau yang memerhatikan beliau sentiasa, dan juga sekiranya beliau mengadu tentang masalah sebagai contoh pening kepala, ada rasa mual dan muntah ataupun lain-lain simptom yang luar daripada kebiasaan yang ada pada beliau. Okey, jadi kami akan terus mantau beliau sehingga habis kejohanan dan seterusnya balik di Malaysia, kami akan melihat sama ada beliau seperti normal ataupun berperkelakuan luar biasa yang akan kita kata memungkinkan beliau ada concussion. Okey, kejadian pada perlawanan hari tu saya tak sempat untuk elok bola tersebut sebab bola tersebut agak begitu laju dan saya terjatuh. Bola tu kena tepat dekat saya punya dahi. Kemudian pasukan perubatan datang, itu doktor dengan fisioterapi datang merawat saya dan saya dibawa keluar. Okey, semasa dekat luar saya mendapat rawatan dan doktor ada menanya beberapa soalan dan pada masa itu saya rasa keadaan saya masih stabil dan saya ingin bermain pada perlawanan tersebut. Okey, selepas saja tamat perlawanan tersebut, semasa berada di hotel, saya pun berjumpa dengan pasukan perubatan untuk mendapatkan rawatan. Kemudian doktor ada membuat beberapa rawatan dan alhamdulillah keadaan saya dalam keadaan stabil. Tetapi pihak perubatan masih perlu memantau saya daripada hari ke hari. Okey, assalamualaikum. Saya Fakwa daripada Institut Sukan Negara. Sekarang ni kita tengah dalam proses recovery selepas game back to back dan kita ada 3 hari masa untuk rehat. Dan ni adalah proses recovery dan kita melakukan teknik urutan sukan ataupun sport massage untuk membantu player berada di tahap optimum ataupun performance dia berada di tahap optimum setelah 3 game yang amat mencabar. Kita akan membantu dia proses recovery dia, mempercepatkan proses recovery dia. Kita ambil masa 3 hari ni dan masa 3 hari ni kita buat sebab pengamal yang bongi key player kita akan utamakan untuk mendapatkan prestasi optimum untuk pengawalan dengan France nanti.